ada masa nabi membaca surah al-mukminun 118 ayat ada masa nabi membaca surah at-tur ada 49 ayat ada masa nabi membaca surah ar-rum 62 ayat dan ada masa nabi membaca surah yasin 83 ayat dan ada masa nabi membaca surah as-saffat 182 ayat lepas itu kata para sahabat walaupun surah as-saffat tu 182 ayat tapi bagi kami zaman dulu itu biasa saja Biasa sekatuh lebih hayat ini Begitu juga semain zuhur Kata para sahabat Dia kerana nak memuliakan ke Ramadan ni Nabi semain zuhur pun baca agak panjang Ada satu riwayat Kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Laqad kanat salatu zuhri tuqama Satu ketika Azan zuhur dah dikumandangkan Satu ketika azan zuhur sudah dikumandangkan Bukan azan Qamat dah dikumandangkan Fayadhhab az-zahibu ila al-baqi'. Tiba ada satu orang sahabat dia nak buang yang kecil. Dia keluar pada masjid, dia pergi ke baqi'. Tuan-tuan yang biasa ziarah Masjid Madabawi, Masjid asal tu yang kubah hijau. Baqi' dalam 300 meter pada situ. Jadi dia keluar daripada masjid, dia pergi baqi', dia buang air. Kemudian summa yatawaddo, dia pergi ambil air sembahyang. Summa yati wa Rasulullah fil rak'atil ula mimma yutawwiluha. Selepas dia buang air kecil, dia bakit, dia ambil wudhu, dia datang ke masjid, Nabi masih rakat pertama. Panjangnya bacaan Nabi. Ini hadis riwayat Muslim. Banyak lagi nak terangkan, tapi saya kira kita beri laluan dulu kepada azan Aisyah yang saya kira akan masuk sebentar lagi. Jadi tuan-tuan semua jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi selepas ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Kita kembali menyambung membahaskan tentang tajuk Ramadhan Al-Mubarak pada malam ini Kalau ikutkan kepada peraturan kita dikendaki menamatkan pengajian kita apabila masuk saja semaya syak, Tetapi boleh diberikan kelonggaran sekiranya jemaah memberikan kebenaran Untuk dianjakkan sedikit pelaksanaan maka bolehlah diteruskan pengajian itu sedikit lagi Tidak panjang insya'Allah eh Muslimin muslimat sekalian, balik kepada cerita Ramadan al-Mubarak. Ramadan yang diberkati. Ramadan ini hanya akan diberkati kalau kita dapat mengikut petunjuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama tadi kita dah sebut Quran, jangan tinggal. Baca, tadarus, mengaji beramai-ramai dan membawa budaya Quran itu di dalam solat kita. Sama ada solat fardu, Ataupun solat-solat sunat seperti solat terawih Sebab itu kita di Malaysia ni sebab rakyat kita ni manja Kita susah nak train dia nak semayang sedikit panjang Sebab pertama orang kita tak faham sangat Quran Jadi bagi dia aduh lama lah imam ni membaca tak apa-apa dia baca gitu tak tahu Yang menyebabkan dia tidak syok semayang itu Maka kalau dapat kita cari tok-tok imam yang sedap. Ah itu dia ada sedikit penawar. Dia kadang, -kadang masyarakat ni dia bukan penting faham, janji sedap. Baik tu orang kita kalau mendengar orang baca taranum bukan jadi dia faham pun apa pun orang tu tarik suara mengilai ngilai dia tak faham pun. Tapi dia punya syok tu Allah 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 dia kan faham pun. Tengok orang berjanji al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim. Allah menyanda oh, Allahu dia punya faham punya, punya mata dia Allah sebab lagu. Apa itulah Mekah bacaan panjang tapi imam dia semua terpilih dengan PA sistem dia yang sedap imam dia yang, imam sudah tu baca suara-suara kepit je suara dia tapi rindu kan Alhamdulillahi rabbil alamin oh, orang rindu nak dengar walaupun terawih dia panjang orang Melayu bergoyang semaya lama tapi sebab sedap Syekh Bandar Balilah maksudnya bacaan dia sedap Johani bacaan semua sedap-sedap ha, jadi petua masjid kalau nak baca panjang untuk Ramadan cari imam baca sedap kalau cari imam yang asyik batuk yang kerja yang letih, tak ingat ayat wayatajan um, waya wayatajan, tak boleh sambung lagi saya nak kongsikan dengan adrin dan adirat sekalian, dalam kitab syarah muhtasar khalilil khurasi, ni cerita terawih masa zaman dulu, penduduk-penduduk di madinah al-munawwarah mereka begitu jealous sekali, dengan penduduk-penduduk di mekah zaman bulan, bila bulan Ramadan. Sebab apa? Orang-orang di Makkah Al-Mukarramah... ...mereka hanya terawih empat rakaat. Tapi habis empat rakaat, dia tawaf. Tawaf kan mendepan Benda depan mata. Jadi orang Madinah kata, cis. Sedaplah dia. Semayang dapat tawaf. Semayang dapat tawaf. Kita tak ada kan Lalu penduduk di Madinah ketika itu... ...telah tambah lagi daripada 16 rakaat kepada 20 rakaat sebagai ganti kerana mereka tidak dapat mengadakan tawaf macam orang di Mekah. Jadi total masa itu solat mereka 36 rakaat. Peringkat awalnya. Dan kata Al-Bisati dalam syarah Al-Burdah, orang pertama yang melaksanakan solat tarawih 30 rakaat adalah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Cucu Sayyidina Omar Bayang kalau tuan-tuan 30 rakaat Orang kita 20 pun dah berpinau biji mata nak menghabis 30 rakaat Jadi kita sama-sama ambil kesedaran bahawa kalangan ulama' dulu Mereka memang bersungguh-sungguh nak meningkatkan bilangan rakaat mereka Kerana mereka nak kejar fadilat Lagi banyak, lagi bagus Cuma kita di Malaysia sudah tentu atas kelemahan-kelemahan kita kita tak mampu nak semayang 36 rakaat ataupun 30 rakaat terawih seperti dalam mazhab maliki namun bagi kita yang beraliran syafi'i kita teruskan terawih 20 rakaat tapi saya tengok sekarang ni orang yang semayang 8 rakaat ni orang muda-muda orang pesara, orang pencin rajin pula semayang 20 jadi terbalik dunia ni sekarang tapi kita pernah buat kajian kenapa orang pencen pula boleh semayang 20 rakaat. Kita tengok ni bukan cerita di sini ya. Rupanya orang pencen ni dia boleh semayang 20 rakaat sebab kebanyakannya semayang atas kursi. Jadi bila semayang atas kursi tuan-tuan saya ingat 200 rakaat pun okey. Duduk je. Ya. pula ada masah pula lagi kursi. Oh gini. Ni bukan cerita sini cerita tempat lain. Eh. Dia tarawih ni semayang rilek-rilek. tarawih. Rehat-rehat. Cuma di Malaysia ni dia macam maraton. Macam tahun lepas kan kita nak kejar masa MKN tetap pukul 10 kena tutup masjid masa tu. Jadi <laughs> macam maraton, tok imam macam berpuluh peluh tu imam. Wah, wah, wah. Dia sebenarnya relax-relax je. Semayang santai-santai. Baik tu orang Arab kalau tuan-tuan tengok siaran langsung tarawih daripada Mekah. Oh, siap baca Quran time semayang. Hmm, imam dia cek pun kan? juga. Masuk dalam paket Allah Arab tak senonoh sikit. <laughs> tengok siap boleh. Baca. Kami tahun lepas di Masjid Negeri Satu Ramadan Masa tu kita masih dalam PKP pemulihan Masjid dibenarkan tapi terhad aktivitinya Jemaah pun ada had umur Pukul 10 malam semua kena tutup Jadi first Ramadan itu Malam hak pertama Kami cuba buat juga satu juzuk Satu juzuk Orang dah lama tak pergi masjid setahun lebih Buat satu juzuk malam pertama Malam kedua kosong. Tak ada lah. Orang semayang kat rumah. Menyesal semua datang masjid negeri. Tak nak lah semayang. Dia kata. Bukan sebab dia orang lama tak training. Kadang dia macam sukan juga. Sukan tuan-tuan. Kalau lama tak turun main. Eh hey, pancit tuan-tuan. Dia kita kena warm up sikit. Nak masuk tournament. Berlatih juga. Baik tu rejab syakban ni memang bulan latihan. Tapi masa tu kita lama tak pergi masjid. Maknanya public lah yang pegawai masjid tu memang buka masjid. Jadi bila Ramadan tu buka, datang-datang seterus satu juzuk, oh pancik dah. Tak boleh Malam kedua tak ada. Cari surau mana tak tahu dah masing-masing. Lepas -masing. itu kita kagumi warga pondok pesantren Al-Fatah di desa Temboro di Kecamatan Karas, Kabupaten Magetan di Jawa Timur. Bayangkanlah tuan-tuan, dia semayang, dia orang semayang terawih 23 rakaat 8 jam. Terawih 23 rakaat 8 jam Kita buat terawih 20 Pukul 9.50 Pukul 10 malam habis Rasa macam surga sangat dah rasa Kalau keluar kena langgar kereta Mati syahid dah aku ni Perasaan kita baru buat 20 Itu baru pukul 10 habis Bayang kalau diorang semayang start pada pukul 7 malam dia, Insya Allah dia beza masa dengan kita Dia lepas insya Allah dia semayang Tamat pukul 3 pagi Kenapa mereka baca begitu panjang? Rakat pertama sampai rakat sehingga ke 20 Imam baca komplit 30 juzuk Dia khatam Quran tiap-tiap malam Dalam terawih Pembahagiannya dibuat setiap imam baca 1 hingga 2 juzuk Dalam masa 24 minit Dia tapi uh, ni pondok pesantren Dia bukan masjid publik Bukan Korea jadi yang datang semayang situ The creamiest memang the creamier saja Yang datang tu orang biasanya orang yang hafiz Quran Yang nak ngulang Quran Kita dalam masjid ni ada Al-Hafiz Kesian, kita kesian orang hafiz Quran Dia tak ada tempat mengulang Quran Kat mana nak ngulang Quran? Terpaksalah cari kawan-kawan Buat usrah sikit-sikit dia orang kena ulang Quran. Dia hafiz Quran ni tuan-tuan bukan macam PhD. PhD dapat tahun 76 sampai sekarang orang panggil doktor lagi. Doktor semacam. Walaupun habis method, lupa habis dah. Tapi kalau Al-Hafiz, dia tak boleh lupa. Dia kena renew license. Kalau tak, dia akan hilang begitu sajalah. Jadi, dia orang nak kena ulang. Mana tempat nak ulang? Nak pergi masjid, balik-balik. Izajah, waduha, watin, bila nak ngulangnya? Jadi, kalau dia dengar ada masjid yang buat, baca satu juzuk, satu makrok orang hafiz akan pergi dia nak repeat balik dia akan sama kat belakang baca jadi tempat-tempat itu biasanya dikunjungi oleh orang-orang yang memang otai al-Quran tapi masjid kita jangan buatlah pensan jumaat tuan-tuan jangan kita try lah ok ustaz tu cadang 30 juzuk kita try satu untuk tiap-tiap malam pensan tuan-tuan dengan imam-imam pensan Ni lah orang di Jawa Timur. Di Jawa Timur ni, dia ada macam-macam cerita lah yang kita biasa dengar. Ada juga satu pondok pesantren, Manbaul Hikam, di Mantenan, Udanowu. Di Blitar. Blitar ni di Jawa Timur. Nah Itu pun terawih 23 rakaat. Tapi, 7 minit. ada <laughs> Itu ada terkenal juga cerita itu. Maknanya, satu rakaat, 18 saat. Patiah dia paling lama, 8 second. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Habis. Laju betul. Kita hak malas ni pun paling laju 30 saat. Paling laju lah kita. Tapi tu kita tak adalah hina kan. Takut ada orang tengok video. Eh ni dah menghina. Kami ni Pak Ustaz ni bukan hina dah. Cerita kepada orang di Malaysia ni je. Macam-macam gelagat orang di bulan Ramadan ini. Cuma satu saya ingin berpesan. Bila sebut bab terawih nak mengikut sunnah ini. Kalau boleh tuan-tuan berazamlah untuk setia bersama imam daripada mula sampai habis. Contoh kalau imam masjid kita buat 20, setialah dia sampai 20. Habis ustaz saya buat 8, takkan saya nak tunggu je ke? Kalau tuan-tuan nak buat 8, tuan-tuan cari surau yang buat 8. Maknanya tuan-tuan sekufu dengan imam itu. Kalau kita datang tempat 20, sayugia kita ikut imam. Apa sebab Mangkama maal imam hatta yang sorifa kutibalahu kia mulai Ha, ini fadilat. Siapa-siapa yang berdiri semayang yang teraweh bersama dengan imam daripada mula sampai imam selesai dia dituliskan markah untuknya pahala seperti dia kia mulai sepanjang malam. Hadis Tirmizi. Ini cerita fadail aman. Hadis Tirmizi. Jadi tuan-tuan datang semayang. Katalah imam buat lapan, kita buat lapan juga. Jangan tuan-tuan nak berlawan dengan imam. Imam buat 20, tuan-tuan buat 8. Imam buat 8, tuan-tuan pula buat 20. Jangan nak berlawan begitu. Kita sama tu imam. Kalau boleh siap hantar tu imam balik rumah lagi. Oh ini lagi bagus. Belanja pula tom yam lagi di kedai tu. Ha, itu entah-entah pahala kiamulai 10 malam agaknya. Sekali dengan kerapu bagi dia. Ini contoh sajalah Maka kalau dapat tahun ini, kita setialah dengan imam ha, tak tahulah imam nak buat berapa tapi setia sajalah dengan dia jadi selesai yang ketiga kata ulama kalau kita nak menjadikan Ramadan kita ini terawih selesai lah eh? nak menjadikan Ramadan kita ni al-mubarak yang diberkati yang mengikut tuntunan dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga mesti memperbanyakkan bersedekah banyakkan bersedekah tiap-tiap hari kalau boleh. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam asja'un nas wa ajwadun nas. Nabi kita ini adalah orang hak sangat berani sekali. Berani dari segi apa? Berani sedekah orang. Duit tak berapa ada juga tapi berani. Berani dia menolong orang yang memerlukan. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Tapi kata para sahabat kata Ibn Abbas, bila datang bulan Ramadan, Nabi punya tahap sedekah lebih ganas lagi daripada biasa. Hari biasa tu dah ganas dah. Nabi jenis pakai baju. Ya Allah, comel baju. Nak no. ambil. Buka gitu ya. Nabi jenis tak kisah. Tapi bila datang Ramadan, kata para sahabat, kata Ibn Abbas, oh itu lebih ganas lagi. Kerana Nabi SAW ajwadun nasu bil khair. Nabi ni seorang yang sangat pemurah. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Tetapi bila datang bulan puasa Dia punya tahap kuat bersedekah Luar biasa Faizah lakayah Jibril Kana ajwad bil khair min rehil mursalah Dia punya tahap menyumbang sedekah Lebih laju pada angin kipas yang bertiup Pantang dia sup, Dia dululah Sangat kuat bersedekah Baik itu bagi kita yang mengaku cinta kepada Nabi SAW Kata para ulama Orang yang mengaku cinta Nabi SAW ada tujuh sunnah Nabi tak boleh tidak dia kena buat. Kalau betul-betul dia mengaku cinta Nabi lah. Pertama tahajud jangan tinggal. Yang kedua air semayang kena jaga. Jaga wuduk setiap masa. Yang ketiga beristighfar setiap masa. Yang keempat jaga semayang duha. Yang kelima baca Quran setiap hari. Yang keenam berjemaah di masjid. Dan yang ketujuh bersedekah setiap hari. Jadi salah satu hak nabi punya sifat yang dia semua orang tahu perangai dia dia sangat suka bersedekah. Tiba Ramadan lagi ganas dia punya sedekah. Baik tu saya mencadangkan kita kena ajar anak-anak buah kita nanti time raya jangan bagi duit raya. Kita ubah kepada duit Ramadan. Sebab sedekah bulan Syawal pahala tak banyak. Pahala ada, tak banyak, tak mewah. Pahala mewah bulan Ramadan. Sebab itu ada satu kaedah menyebut kullu hasanatin bi asyri amsalha ila sab'u mi'atin di'fin illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Setiap pahala ni dia ada perbezaan kategori markah. Bulan biasa macam bulan Syawal dan lain-lain satu pahala kita buat markahnya 10 kali ganda. Kalau bulan Rejab, satu pahala kita buat markahnya 70. Kalau bulan Syaban, satu amalan kita buat pahalanya 700. Tapi Ramadan kalau kita buat, satu pahala markahnya 1000. Jadi kalau kita nanti bulan Ramadan nanti, lagi berkala lima hari nak raya, kita siap-siapkan duit raya siap-siap, mampu-mampu dalam ambil, boleh minggit cukup lah. RM5 je. Yeah. Biasa bagi sepuluh 10 ni bagi RM5 cukup. So anak saudara datang rumah kita sebelum raya, bagi. Dia pun buka. Oh, Pak Su, kedekut RM5. Hey, don't play play. Ni RM5 depan mata kau. Di sisi Allah, RM5,000 punya jangan main-main. Ini aku sedekah RM5,000. Kira jumlah nilai di sisi Allah. Kedekut pun kedekut lah. Janji pahala RM5,000 <laughs> sebab bagi bulan uh, syawal nanti 10 kali ganda saja 10 kali ganda. Ini kalau tuan-tuan nak mengejar fadilat ataupun ganjaran. Dia sebab bulan puasa ini kata ulama naumu musa'im ibadah wa sumtuhu tasbih wa du'a'uhu mustajabun wa amaluhu mudha'ih. Bulan puasa ni jangankan sedekah, jangankan sembahyang, tidur pun dikira ibadah. Nah, itulah kemuliaan Ramadan. Tuan-tuan kalau bulan puasa tak ada kerja nak buat daripada tengok Netflix cerita tak senonoh Baiklah tidur Dia tidur tidak membatalkan puasa Dia tidur yang membatalkan puasa ni Kalau tuan-tuan tidur daripada lepas sahur Bangun raya ketiga ha, Itu memang batal puasa Melampau buta Raya baru bangun ha, Itu baru batal Waktu lain tak ada masalah Memang orang harap pun Kalau tuan-tuan puasa di Mekah Siang dia tidur je Mana habis kita sahur Semayang subuh dia duduk, dia tawah ke apa, dia buat ibadat. Duha dia balik, uh, oh, dia tidur. Tidur sampai zuhur. Ha, itu style orang sana. lepas zuhur kan, dia pergi ibadat lagi. Kemudian, baca Quran, etika, sampai asal. Lepas asal, dia semayang di masjid. Lepas asal, dia cari kudapan sikit, makan sikit. Bukan untuk dia, nak sedekah ya. Beli manisan sana, nasi mandi ke apa. Niat nak sedekah. Dia makan sikit je. Ya. Ha, Bikuan kat maghrib, datang masjid. Duduk masjid etika. Masuk azan, berbuka. Itu je, rutin dia begitu je. Rutin orang-orang yang nak mencari ibadat ini. Dan orang yang bersedekah di bulan Ramadan, ini nak bagikan semangat pada kita ya. Kita kalau sedekah pada orang di bulan Ramadan, orang tu punya pahala semua dapat kat kita. Khususnya kalau kita belanja dia berbuka puasa. Besar manfaat dia. Bukanlah makna kita sedut pahala dia sampai dia tengah kosong. Dah Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut man fatara saiman kana lahu mithli ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imu syai'ah. Siapa-siapa yang memberi makan untuk orang berbuka pada bulan puasa dia akan mendapat pahala orang yang puasa itu Tanpa mengurangkan pahala si puasa wan tu sendiri Yang hadis duit Tirmizi. Makna contoh Tuan-tuan ada duit Rezeki lebih Masjid kita ada Tok Imam import ke Mana ustaz panggil tahfiz ke Jadi tuan-tuan pun Datang masjid Belanja dia Kekunan setengah tu kita datang Anto Anto kan dia diapam balik ke Anto di mi goreng ke Contoh lah Air tebu tu ustaz Ni saya hadiah ke ustaz Nak buka puasa Azan segini maghrib, Allah akbar, Allah akbar, dia pun makan. Setiap suapan yang dia makan, pahala dia yang dia kumpul sepanjang dia berpuasa daripada pagi sampai maghrib, semua tuan-tuan sedut. Zrurr, macam komisen. Atas anginnya. Ha, ini jenis kontraktor makan untung atas angin, dia panggil. Makan komisennya. Tanpa mengurangkan pahala ustaz ni tadi. Dia pun pahala dia kekal. Tapi sebab kita menyegarkan puasa dia, dapat pahala Belanjalah orang berbuka bagus Tapi saya cadangkan kalau nak belanja belanjalah pada orang yang kita tahu dia banyak ibadat Contoh di masjid ada jemaah kita yang kita nampak rajin Semayang rajin ah itu kita bagi kita tahu aku ni boleh tak boleh ambil komisen banyak ke ni tengok dia pada pagi semayang bagus Jangan belanja orang yang pemalas supaya kita juga Pergi ke ofis tengok member. Aku belanja dengan kabur ke. Dia sama malas dengan kita. Membuta bawah meja pada pagi sampai tengah hari. Semayang Zohor belakang meja. Pukul tiga dah mencari benda buka. Dia sibuk lah. Orang macam tu kita belanja rugi. Sedut-sedut. Pahala tak ada. Macam sibuk sedut. tadi ada isi rugi. Banyak orang yang kita tahu. Ah, ini banyak pahala ni. Ah, itu petua lah saya bagi. Jangan cerita korang. Ini cara nak dapat pahala mudah. Sebab itu amalan para salafus salih dahulu Ibnu Umar radhiyallahu anhu dia tidak pernah berbuka puasa melainkan dia pastikan di meja dia ada fakir miskin. Dia kena pastikan. Dia tak nak berbuka seorang. Begitu juga Ibn Shihab Az-Zuhri. Dia hanya tumpukan dua perkara saja sepanjang Ramadan. Pertama baca Quran, yang kedua beri makan orang miskin. Dia Ibn Syihab Az-Zuhri ni di Sigar At-Tabi'in. Dia Tabi'in Junior. Macam Tabi'in ni kalau Sa'id Musayib, Urwah bin Zubair ni Tabi'in yang Senior. Jadi kalau Ibn Syihab Az-Zuhri ni dia Junior sikit. Dia orang pertama yang bukukan ilmu hadis zaman Omar bin Abdul Aziz. Dia tak akan buat amalan lain melainkan baca Quran Dan belanja orang makan saja. Begitu juga Hamad bin Abi Sulaiman rahimahullah. Dia akan pastikan dia sediakan makan sepanjang Ramadan untuk 500 orang. Sama ada dia buat sekaligus Lamsam 500 orang Ataupun sikit-sikit Tapi di KPI dia 500 orang Imam Hamad ni guru kepada Imam Abu Hanifah 18 tahun Imam Hanafi belajar dengan dia bidang pekah Ni ulama besar Dan bila tiba hari raya Imam Hamad akan beri setiap 500 orang yang dia sponsor itu 100 keping duit perak pula Dia bagi sedekah Ini memang amalan salafus salih Mereka suka bersedekah Ayolah tuan-tuan sekalian tanda orang pemurah banyak beramal kuat bersedekah tahu berpihak pada yang susah tahu menolong pada yang rendah iman teguh hati pun pemurah ikhlas membantu orang yang lemah rajin menolong orang yang susah muka manis mulut pun peramah janganlah kita jadi orang kedekut dan tamak menolong orang kita tak hendak Menimbun harta tak agak-agak Orang miskin kita buat tak nampak Itulah orang hati busuk Perangai pun tak cedak Iaitu yang ketiga Iaitu memperbanyakkan Sedekah, ini memang sunnah Nabi SAW Kemudian yang terakhir ni Saya tak ulahlah masa kita tak